Didik TV KPM Inilah dia selok menengah atas Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan tentunya bersama dengan Cikgu Zainab di sini. Hari ini Cikgu kita akan pergi melancung tetapi bukan melancung yang biasa kerana hari ini kita akan melakukan pelancongan arkeologi ataupun arkeopelancongan. Jadi ya, betul. untuk siapa ini Cikgu apa pula diskusi kita? Baiklah ya untuk uh, bahagian ini ya. Uh -huh. Ha pertama sekali tadi ya Ifan kita dah cari maksud ya akio pelancongan. Ha dan kita Ifan siap ya nak tahu apakah maksud arkeologi dan pelancongan. Sebenarnya di negara kita ni Ifan di Malaysia ada banyak jenis uh, a pelancongan. pelancongan ya. Apa yang Ifan tahu ya, sebenarnya? Okey, selain aku pelancongan cikgu di Malaysia yang Irfan tahu, kita ada pelancongan pendidikan dan juga pelancongan kesihatan cikgu. Wah, bagus saya, Irfan. Ya yeah, cikgu. Ya. Yeah. <laughs> betul ]lah jawapan saya tadi. Ha, betul jawapan tu antara jenis pelancongan di negara kita ya. Okey, apa kata kita tanya kawan-kawan kita Hei, boleh, ya kalau cikgu. mereka tahu ya. Apa lagi jenis pelancongan yang ha, ada di Malaysia? Siapa nak cuba bagi pandangan, nak bagi contoh jenis-jenis pelancongan yang terdapat di negara kita. Silakan. Cikgu saya nak cuba. Okey, silakan H. Pari. Uh, antara jenis-jenis pelancongan yang saya tahu ialah pelancongan pertanian atau agro pelancongan. Contohnya, kamera highlight. Ah, Bagus. saya bagi contoh lagi cikgu. Yeah, sebab Cameron Highland ni salah satu tempat tumpuan pelancong. Setuju? Ah, hujung minggu. Ah, cikgu, cikgu pernah pergi. pergi nanti. Kenapa? Sesak. <laughs> <laughs> Baiklah ya kita tanya lagi kawan kita. Cikgu, kita, kita bagi ah. ganjaran dulu okay. boleh? Ah, bagi ganjaran. Okey. Satu. Satu ganjaran. Untuk, satu stick untuk. untuk ah, Okey, Espari. Espari bawa ya. masuk okay, ke sini. Okey, kita eh. tanya kawan kita yang lain. Apakah jenis-jenis pelancongan lagi yang kalian tahu? Uh -huh. Silakan. Okay, silakan Ariel. Uh, kita ada pelancongan uh, yang jalan-jalan cari makan tu uh, maksudnya melancong sambil makan-makan ke cikgu? Jalan-jalan ha, yeah. jalan cari makan katanya Jalan-jalan Ada suka makan cikgu ha, Cari makan Jadi sebenarnya ada Ifad, Ada cikgu Pelancongan, ada untuk, pelancongan, makan pelancongan ni? untuk makan Ada pelancongan khas untuk makan-makan oh. Iaitu gastronomi Pelancongan gastronomi Baru saya tahu cikgu yeah, Nama mereka, betulnya gastronomi Ya yeah, mereka dah belajar Sewaktu tingkatan 4 dulu Pelancongan eh. gastronomi okay. Berjalan untuk cari makan, makan. Okey okay, kita tanya lagi Ada Gan lagi jalan, cikgu. Satu kita lupa. juga untuk area Walaupun area hampir garu kepala tadi ha. ya? Sebab area ha, tak jumpa jawapan tapi okay. tetap ada ganjaran. Okay. Okay. Baiklah ya, siapa lagi yang nak bagi uh, contoh jenis-jenis pelancongan di Malaysia? Silakan. Ya, Jez. Ligak kita ada pelancongan kesan, pelancongan pendidikan, malah ada juga pelancongan hijau. Ya, bagus. Ya kita ada pelancongan hijau, hijau. juga ya, okay. iaitu pelancongan yang mementingkan alam sekitar. Alam sekitar. Baik, satu a uh, stik untuk dia dan rasanya Maksud Nadira pun nak bagi pandangan ya. Ha Nadira, apa lagi jenis pelancongan yang terdapat di Malaysia? Nadira? Silakan Nadira. Hmm. Negara juga mempunyai lokasi untuk pelancong melihat keindahan alam seperti di taman negara. Betul kan Cikgu? Ya betul. Itu pelancongan apa ya Nak? Apa kategori pelancongan itu? Eko, Eko pelancongan. Eko pelancongan. Ya, betul, betul cikgu? Eko pelancongan Wah. satu stik ya. Okey. Jadi di sini inilah jenis-jenis pelancongan yang terdapat di negara kita. Baiklah ya, kita sekarang nak ke, ke Lenggong. Nak ke Lenggong ha, ke? Ya, kita hendak ke Lenggong Baik. ya. Ha Lenggong oh Lenggong. Di manakah Lenggong? Hmm. Ha cikgu nak tanya Irfan dulu di manakah Lenggong? Lenggong cikgu <coughs> berada di Perak. Ya, Aa. tahu ya. Ifan sebab cikgu, Ifan tahu cikgu orang Perak tu. Betul tak? lah. Ifan dah buat kajian Aa. sikit tadi. Ah. Okey, kita tanya kawan-kawan kita Boleh. ya. Okey, kawan-kawan kita di mana Lenggong? Lenggong berada di mana? Silakan murid-murid cikgu. Ya, yeah, Lenggong itu terletak di negeri Perak. Ha, betul Sama jawapan dengan saya, Cikgu Jek, Jek Zer, tiru Ifan ke ni? Eh tak, sebab ha. dia tahu jawapan yang sebenar Ya, bagus ya Jek Zer. Jadi sebenarnya Lenggong di negeri Perak Tapi Jek Zer, ha, negeri Perak tu besar ya Ada banyak daerah ya Jadi sebenarnya Lenggong ni berada di daerah mana ya? Hmm, yang itu Ifan tak tahu <coughs> Yang itu ha. Ifan tak tahu nak jawab Ifan tak tahu ya Mungkin kawan-kawan kita tahu Baik, di manakah lenggong berada. Daerah mana lenggong ini? Ya, Nadira. Lenggong terletak di Hulu Perak. Ya, bagus ya. Lenggong sebenarnya terletak di Hulu Perak ya, di bahagian atas tu ya. Dan kalau Ifan tengok, lenggong ni sebenarnya dia bersempadan dengan Kuala Kangsar. Jadi inilah kawasan Lenggong, ya dan kalau event tengok di sini banyak gua eh ya. gua gunung runtuh gua batu putih gua tukang gua badak ya hmm. jadi sebenarnya di gua inilah uh, apa penemuan apa bahan-bahan paleolitik tadi Baik. ataupun zaman prasejarah ya baiklah ya kita teruskan dengan lenggong oh lenggong siapa nak baca ya teks ni hmm. okey silakan Ariel silakan eh uh arkeologi di Lembah Lenggong. Lembah Lenggong terletak di Hulu Perak kira-kira 80 km dari Bandar Ipoh. Lembah Lenggong telah diisytiharkan sebagai tapak warisan dunia pada 30 Jun 2012 oleh Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau United Nations Educational, Scientific and Cultural Organisation UNESCO. Kajian sejak 30 tahun yang lalu telah menemukan banyak bukti prasejarah dan kini bukti penemuan ingin dikongsi dengan se, uh, segenap lapisan masyarakat dari dalam dan luar negara melalui program RQ Pelancongan. Melalui program ini, para peserta berpeluang untuk meneroka khazanah prasejarah dengan yang diiktiraf dunia melalui lawatan berpandu oleh ahli-ahli arkeologi. Dipetik daripada halaman 100 buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 5. Okey ya jadi terima kasih Saudara Azriz. Ah ha, Ivan sebenarnya cerita tentang Lenggong ni ada dalam buku teks ya halaman 104 Empat. ya. Okey. Jadi kalau Ivan tengok ya cikgu warnakan kajian sejak 30 tahun yang lalu telah menemukan banyak bukti prasejarah hmm. di Lenggong, Lenggong ya. Jadi di sinilah ya bila orang pergi ke Lenggong mereka sangat teruja kerana mereka nak melihat ya bukti prasejarah tersebut. Jadi apakah bukti prasejarah yang ditemukan di Lenggong? Ha, Ifan, Ifan yes, tahu saya. tak? Ifan tahu satu cikgu. Yang ini memang Ifan paling ingat semasa Ifan belajar sejarah dulu, iaitu Perak Man. Bagus ha. ataupun orang perak. orang perak. Ha, jadi Hari ini kita akan kaji ya murid-murid kita. Okey murid-murid, cikgu nak awak buka buku teks okay. halaman 104-105. Semua orang ada buku teks ya? Boleh tunjuk buku teks sekarang? Ha, ha, ada semua cikgu. Semua ada buku okay. teks okay. ya. Okey, mungkin murid-murid di rumah juga yang ha. ada buku teks boleh buka bersama kami di sini. Ya, betul. Halaman 104-105. Okay. Baiklah ya. Jadi kalau Ifan tengok ni cikgu dah highlight ataupun bulatkan Gua Gunung Runtuh, Gua Badak, Gua Kajang, Bukit Bunuh. Orang Perak tadi ditemukan di mana? Agak-agak ha. di mana? Siapa boleh bantu berifan di sini? Ha. Orang Perak Siapa... ditemukan di mana? Siapa yes. tahu? Siapa tahu, ya kawan-kawan kita? Ya, di Erir? gua mana satu? Ha. Eril, silakan Eril. Uh, di... di Gua Gunung Runtuh. Ya, ha. yeah, betul Eril. Ha. Apa cerita tentang Gua Gunung Runtuh ini ha. yang Eril tahu? Apa yang ada tahu? Perakman uh, uh, Perak Man atau orang Perak telah uh, ditemukan di Gunung Runtuh. Ya dan usianya 10,000 hingga ah ha, 11,000 tahun yang lalu. Hmm. Jadi penemuannya pada tahun 1991. 91. Satu, ya, jadi baru lagi baru lebih kurang 30 tahun yang lalu. Betul. Baiklah ya. Apa pula penemuan di Gua Badak? Hmm. Ha, Ada badak kat situ cuba. Ha aku ha, ha, nak bantu. H dangkat tangan, H pari dan angkat tangan. Tapi sebelum tu ya bagi uh, dua stick untuk okay. uh, Ariel. Okey, sebagai bantu bagi fan kat tadi. Betul betul. Okey, dua untuk Ariel. Baik. So, cikgu kita panggil siapa tadi? Ha, Ariel juga. Ariel juga. Ha, Okey. Baiklah ya. Ha, siapa tahu cerita yang berlaku di Gua Badak ni? Hmm, kongsikan kepada kami. Hmm, kongsikan. Ya, espari. Tadi espari angkat tangan kan? Ya. Okey, silakan. Uh, di gua beta terdapat motif lukisan. Lepas tu? contohnya aktiviti berburu menggunakan panah, membawa buah kelapa, menunggang kuda dan gajah. Terdapat juga image haiwan seperti beruk dan ayam. Hmm. Ha jadi sebenarnya di Gua Badak ni dia punya gua dinding gua tu ada lakaran-lakaran. Lakaran ini bukan orang uh, masyarakat zaman kini tetapi zaman prasejarah dahulu. Jadi sebenarnya di sinilah menunjukkan kebudayaan masyarakat pada zaman dahulu yang dilakarkan pada dinding gua. Baiklah ya kita teruskan. Cikgu mata ganjaran untuk Ash. Oh, oh jangan kita lupa. Kesian Ash tak dapat bagi dua panjang dua juga. tadi ya. Okey. Okay. Baik. Seterusnya silakan, kita Cikgu. tengok pula gua kajang atau bukit bunuh ya. Baiklah. Siapa nak bagi ya? Ha, apakah penemuannya di dua tempat ini? Ya kita ada Jezza dengan eh, Nadi, Nadira yang Nadira. belum bagi Betul. pandangan. Okey silakan. Okey. Jezza, silakan. Terdapat pecahan tembikar, alat-alat batu, sisa makanan dan rangka manusia telah ditemukan di Gua Kajang. Di Gua Kajang ya. Okey, sebenarnya di sini ya, di Gua Kajang ni dulu menjadi kawasan pengebumian ya membabitkan manusia zaman paleolitik dan neolitik. Jadi dalam kajian ekskavasi telah ditemukan ya pecahan tembikar, alat batu, sisa makanan. Jadi kalau kita pergi melawat hmm. ke sana, kita boleh buat apa? Ekskavasi ya tentang inilah semua oh, penemuan. Oh, maknanya cikgu kita boleh sama-sama rasakan ya, pengalaman rasakan itu. Ya, rasakan pengalaman okay. yang dilalui oleh masyarakat zaman dahulu. Menariklah cikgu. Teruja. Satu hari kena pergi ni. Yes. Ah, tapi Baik. cikgu ganjaran untuk Ya, ganjaran dua Jek -Jek. juga. Dua juga. Ya, betul. But, terima kasih. Dan okay. Nadira, Nadira boleh bagi pandangan? Ya, okay, silakan Nadira. Okey. Cikgu, di Bukit Buno terdapat bukti kebudayaan dikesan daripada kehadiran pelbagai alat batu paleolitik termasuk peralatan seperti batu teras, batu pemukul dan batu pelandas. Hmm, baiklah inilah ya bukti kebudayaan yang dikesan. Jadi semuanya ialah hasil daripada kajian ahli arkeologi. Hmm. Jadi tinggalan ini sangat bermakna ya dalam Saya kehidupan mencinta. kita terutamanya generasi muda dan generasi akan datang. Betul. Baiklah ya kita teruskan ya. Ha, kita bagi ganjaran kita... dulu cikgu untuk Nazira. dan nagira. Ganjaran Nadirah. dua juga untuk nagira. Dua. Nadirah, Okey. Ya. Satu, hmm, dua. Jadi Baik. kalau Irfan tengok ya, saya. ini gambar-gambar yang cikgu tunjukkan ni uh -huh. ini ialah antara ya artifak yang dipamerkan di galeri arkeologi Lembah Engkau. Kalau cikgu kita lihat di situ adakah itu tembikar, cikgu? Ya, dia tembika tanah kan daripada mm. tanah liat. Jadi orang dahulu memang ya, inilah alat-alatan mereka yang memang ditemukan, bukan dibuat oleh masyarakat zaman sekarang. Baik. Dan inilah manusia Perak yang ditemukan. Kalau Irfan pergi ke muzium arkeologi tersebut, Irfan akan temukan uh, orang Perak mm. ni. Uh, dan di sini nampak pengunjung sedang mencuba pengalaman eskavasi. dan ini ya sebenarnya lenggong ni pernah menjadi tujuan pelancong eh ya, sejak diisytiharkan sebagai tapak warisan dunia. Ha Baik, jadi cikgu. yang menariknya Irfan tak akan rasa aa, macam ah rugi Sebaliknya, Ivan akan nak pergi lebih daripada sekali. Betul. Ini kampung saya ni Ivan. Oh, ya, ya, ke kampung cikgu. Ha, ya. Ah, ha, boleh cikgu saya... dah pernah pergi dah cikgu ke tempat ekskavasi ni? Kalau saya tak pergi ha. tu. Balilah <laughs> <laughs> saya tahu kan. Hmm. Okey. Nampaknya cikgu orang sana dan cikgu sini pernah merasai pengalaman pergi ke tempat ekskavasi itu sendiri. Ya, baiklah Ivan tengok sini. Ha, uh -huh. ni. Inilah galeri arkeologi di Lembah Lenggong. Oh. Ha sekarang okay. ni telah apa warisan lah kan Betul. yang telah membangunkan galeri ini untuk kunjungan pelancong okey seterusnya kita minta murid-murid kita untuk buat justifikasi kepentingan tapak warisan dunia kepada masyarakat pada hari ini ya yang mana ya murid-murid ni dia kena tahu kenapa kita perlu jaga kenapa Betul. kita perlu pulihara ya warisan-warisan lama Okey, baiklah ya. Kita cuba tanya kawan-kawan kita ya. Irfan boleh panggil ya. kawan-kawan ha, kita ni. Oh, saya tak boleh panggil, Cikgu. Saya nak minta Cikgu tolong panggilkan. Ha. Ah. Yeah, ya, okey, baiklah kalau macam tu Cikgu panggilkan Nadira ya untuk bagi pandangan. Baik, berikan justifikasi dan sebab kenapa kita kena jaga tapak warisan di Malaysia. Uh, pada pendapat saya, tapak ini perlu dikekalkan kerana tinggalan masyarakat zaman purba. Hasil daripada ekskavasi ahli-ahli arkeologi lah menemukan banyak bukti prasejarah yang perlu dikongsi dengan segenap lapisan masyarakat sama ada dalam mahupun luar negara. Baik, ya. terima kasih Nadira. Bagus, dua stick dua untuk Nadira. Dua stick Nandira. untuk Nadira. Cik, macam mana Ibu? Komen sedikit mengenai ya, jawapan dia. bagus tadi. Bagus ya, jawapan dia. Jadi tapak ini memang perlu dikekalkan untuk Ah ha, warisan akan datang tak kira lah pelancong dalam ataupun luar negara. Jadi kita sebagai orang Malaysia bersyukur kerana hmm. di sini telah diistiharkan sebagai salah satu tapak warisan dunia. Baiklah ya. Ah ha, cikgu nak tanya Ash Pari pula. Kita tanya wanita dahulu Boleh, ya, perempuan cikgu. dahulu. Okay silakan Ash. Tapak ini juga merupakan pusat pelancongan utama dan mampu memberikan pendapatan kepada pelbagai industri sampingan atau industri kecil sederhana. Penduduk tempatan boleh menjana pendapatan melalui aktiviti arkeo pelancongan, contohnya menjadi juru pandu. Ya, bagus ya. Maksudnya di sini apabila dimajukan, maka penduduk setempat boleh menjana ekonomi. Ha, jual keripik, ke, uh -huh. jual apa labu sayung ke ya. Okey, kita tanya uh, Jackson dan Ariel. Dua. dua. Dua, dua. okey. Oh, okay. Baik, antara Jaiza dengan Ariel, cikgu nak pilih salah seorang saja. Siapa cepat angkat tangan? Baiklah. Okey, Ariel. Lagi. Silakan Ariel. Ariel, boleh buka mikrofon dulu? Ariel, cikgu tak dengar suara awak, Ariel. Ah, cikgu, terima kasih. Uh, tapak ini dapat dijadikan lokasi penggambaran mahu rakaman bertemakan sejarah untuk tatapan generasi akan datang mereka akan uh, teruja melihat tapak warisan dunia dan ingin melawat tapak ini termasuklah saya. Saya pun rasa nak ajak keluarga melawat tapak warisan dunia ini. Okey, kalau macam itu ajak Abang Ifan Khairi. Ah, Abang Ifan yeah, ikut juga. Jadi, <laughs> kalau macam syarikat penerbitan kan nak buat filem, okay. mereka boleh pilih kawasan ini. Ya. Baik, Cikgu. Hmm. Baik, dua, uh, mungkin dua, dua juga stik untuk... Cikgu, kita mendapatkan lagi satu pendapat mungkin daripada Jezza Zer pula. Ya, yeah, silakan Jezza. Zer. Hmm. Para pendapat saya, dapat ini perlu dikekalkan sebagai pedoman dan pengajaran kemajuan yang akan datang supaya tidak melumpuhkan sejarah sejarah tak langsung dapat memupuk semangat, hmm. ya, semangat cinta, cinta akan ya. negara. Ya bagus je pedoman dan pengajaran untuk generasi akan datang ya. Baiklah ya. Okey je. Mata pelajaran juga daripada dua dua stik untuk ha uh, jadi hasil daripada uh, justifikasi murid-murid tadi inilah ya dapatan dia uh, dikekalkan kerana banyak bukti prasejarah ya ditemukan uh, di sini ya. Kan? Uh, dan seterusnya kalau kita tengok tapak ini pedoman dan pengajaran mampu memberi pendapatan sampingan kepada uh, industri kecil sederhana dan bagi orang yang berminat dengan penerbitan filem boleh jadikan salah satu tempat untuk inilah lokasi perfileman. Baik, cikgu terima kasih atas penerangan di segmen ini kita dah faham dan jelas sekali mengenai kepentingan kita menjaga tapak orisinal dunia yang kita ada di Malaysia iaitu lenggong oh lenggong. Jadi untuk itu, jom kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami tentunya di DTV KPM selepas ini.